ngay như thế này. Có hai bạn xíu xíu ấy. Lóc cổ xuôi kia. Thank you.
Thank you.
那来买师傅的。 汉子啊，哦，18 lohan ya. Oh, sahabat ini 18 lohan yang masuki tubuh nih, sama song sao nyong nyong nih, sama-sama. An mang hon chế, chẳng lo như mong, à, phải tiếp bảo lấy xem, mòn kiến trang. Inilah dewa 14 lohan, 18 lohan sahabat ya. Nah, hari ini tiba merayakan ulta. Lah masa sangit lah. Oh, lo cusin di kungkung es kayak kepotan ya. Songcong yang jual nakin nyet nah, yuk pan aja mencil. Berbahagia sekali Song Chow Nyong Nyong sahabat ya, hari ini ada teman minum arak ini. Anh mang chán, đi bố. Hả? Chàng nhong nhong, cái này chịu. À, lấy tiền trong theo tiền chịu à. Hari ini song chào nhong nhong, dapat arak yang bagus sahabat. Arak super katanya. Oh, mana jam jiwa? Hahaha. Nyong nyong kesal nih sahabat. Baru segelas katanya. Dia udah sipu yang satu udah keluar dari tubuh. Ini ngambek lah. Ini ceritanya song song nyong nyong nih sahabat. Ini ada arak bagus, minta jangan disembunyikan. Wah, lihat, ungkap ya. Oh, isi ulang. Bisa jodoh lah. Tahu piana? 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 Tah